Translasi ditulis sebagai A, B. A dan B ialah integer, bermaksud sebarang nombor. A ini adalah pergerakan ke kanan atau ke kiri. Jika ke kanan, nombornya ialah positif. Jika ke kiri, nombornya ialah negatif. Manakala B ini ialah pergerakan ke atas atau ke bawah. Jika ke atas, nilainya ialah positif. Jika ke bawah, nilainya ialah negatif. Saya tulis di sini positif, negatif. Kita lihat contoh translasi 8.2. 8 ini nilainya adalah positif, maka dia akan bergerak ke kanan. 2 ini adalah nilai positif, maka dia akan bergerak ke atas. Bermula dari titik A, kita akan bergerak sebanyak 8 kotak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bergerak ke atas sebanyak 2 kotak. 1, 2. Maka di sini ialah titik imejnya, imej bagi A. Lihat contoh yang kedua, translasi negatif 9. Negatif 9 bermaksud ke kiri. Negatif 3 bermaksud ke bawah. Maka dari titik B, kita gerakkan sebanyak 9 kotak ke kiri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kemudian kita perlu gerakkan 3 kotak ke bawah. 1, 2, 3. Maka di sini ialah imej bagi titik B. Jika ditanya, koordinatnya ialah negatif 11, negatif 6. Lihat contoh C, 7, negatif 4. 7 ini adalah positif, maka bergerak ke kanan. Negatif 4, nilainya adalah negatif, maka dia akan bergerak ke bawah. Dari titik C, gerakkan 7 kotak ke kanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kemudian gerakkan 4 kotak ke bawah. 1, 2, 3, 4. Maka di sini ialah imej bagi titik C. Sekarang contoh yang terakhir, translasi negatif 6, 3. Negatif 6 kita perlu gerakkan ke kiri. 3 kita perlu gerakkan ke atas. Dari titik D, kita gerakkan ke kiri sebanyak 6 kotak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kemudian kita gerakkan ke atas sebanyak 3 kotak. 1, 2, 3. Maka di sini ialah imej bagi titik D. Di sini terdapat objek segitiga. Kita perlu membuat translasi 5, negatif 2. 5 ini adalah ke kanan. 2 ini negatif, maka kita perlu turun ke bawah. Bagi segitiga ini terdapat 3 bucu. Ini adalah bucu yang pertama, bucu yang kedua, bucu yang ketiga. Kita perlu gerakkan setiap bucu ini mengikut translasi 5, negatif 2. Dari titik ini, dari bucu ini, kita gerakkan 5 ke kanan. 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian 2 ke bawah. 1, 2. Seterusnya, bucu yang kedua, bergerak 5 ke kanan. 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian 2 ke bawah. 1, 2.
Bucu yang terakhir, gerakkan 5 ke kanan. 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian gerak 2 ke bawah. 1, 2. Kemudian kita sambungkan titik-titik tersebut untuk membentuk segitiga.